Now let's start. 1. O N E. 1. 1. O N E. 1. 2. T W O. 2. 2. T W O. 2. 3. T H R E E. 3. 3. T H R E E. 3. 4. F O U R. 4. 4. F O U R. 4. 5. F I V E. 5. 5. F I V E. 6. S I X. 6. 6. S I X. 6. 7. S E V E N. 7. 7. S E V E N. 7. 8. E I G H T. 8. 8. E I G H T. 8. 9. N I N E. 9. 9. N I N E. 9. 10. T E N. 10. 10. T E N. 10.